Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau kurniakan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan ahli keluarga kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara jiran tetangga kami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, berikanlah pertolongan kepada saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, berikanlah kemenangan kepada saudara-saudara kami di Palestina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-9 untuk mempelajari ayat dan hikmah dari surah Thaha. Dan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insyaAllah kita akan membaca ayat yang ke-57 sehingga ayat yang ke-59. Seperti biasa, sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan nota tafsir Ibnu Katsir, kerana nota tafsir Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya, untuk kita tengok kepada ayat yang tengah kita pelajari dan mungkin ayat-ayat lain yang berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas insya-Allah. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan, ada apa-apa soalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus tanyakan soalan melalui chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh, sekejap, tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya dengan membuka mikrofon tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan nanti. Tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya tanpa perlu menunggu di akhir majlis ilmu, tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Bila-bila masa ada apa-apa soalan, boleh tuan-tuan dan puan-puan terus bertanya. Dan surah Thaha, tema utama dari surah ini adalah menyebarkan dakwah dengan penuh kesabaran. Ia adalah tugas Rasulullah SAW, yang tugas ini kemudian berpindah kepada umatnya selepas Rasulullah SAW meninggal dunia. Jika kita tahu bahawa kita adalah umat Rasulullah SAW, maka beban dan tanggungjawab untuk mengekalkan dakwah kebenaran yang dibawa dulu oleh Rasulullah SAW, ia pun telah berpindah kepada kita. Dan isi kandungan dari surah ini, seperti yang telah kita pelajari, ia boleh kita bahagi menjadi 3 isi kandungan utama. Yang pertama berkaitan dengan Al-Quran yang membawa peringatan, mula dari ayat pertama sehingga ayat yang ke-9.
dan pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa mulai dari ayat 9 sehingga ayat 98, dan yang terakhir nanti adalah perintah untuk mengambil pengajaran dari kisah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an mulai dari ayat 99 sehingga ayat 135. Dan ayat yang akan kita baca dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, ia masih dalam isi kandungan yang kedua, yaitu pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa. Ayat 57 sehingga ayat 59. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa. Qala, dia berkata. Yang dimaksud dengan dia di sini dalam konteks kisah ini adalah Fir'aun. Maka meskipun dalam Al-Quran ia tidak disebutkan siapa yang berkata, tapi kita yang membaca keseluruhan cerita tersebut, kita akan tahu bahwa yang berkata adalah Fir'aun. Fir'aun berkata kepada Nabi Musa, Qala ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa. Fir'aun berkata, selepas Musa memperlihatkan kepada Fir'aun bukti-bukti kebenaran Allah. Selepas Musa menunjukkan kepada Fir'aun tanda-tanda kebesaran Allah, mukjizat besar yang Allah berikan kepada Nabi Musa. Fir'aun berkata, Ajitana litukhrijana. Adakah jitana, engkau datang kepada kami, litukhrijana, untuk kamu menghalau kami, untuk kamu mengeluarkan kami, untuk kamu mengusir kami, min ardina, dari negeri kami, bisihrika, dengan sihirmu, ya Musa, wahai Musa. Kemudian pada ayat 58 Allah Subhanahu wa taala berfirman, falanatiyannaka bisihrin mithlihi faj'al bainana wa bainaka maw'ida la nukhlifuhu nahnu wa la anta makanan suwa. Fa yang makna asalnya bermaksud maka, di sini kita terjemahkan dengan maksud jika demikian, kalau demikian, falanatiyannaka, sungguh kami akan membawakan kepada kamu, bisihrim mithlihi, dengan sihir yang seumpama itu. Engkau mengikut kepada apa yang dikatakan oleh Fir'aun, engkau wahai Musa telah datang kepada kami dengan membawa sihir. Maka kami akan tunjukkan kepada kamu bahwa kami pun ada kemampuan yang sama. Kami pun pandai untuk buat sihir. Falanatiyannaka, sungguh kami akan datang kepada kamu, bisihrim mithlihi, dengan sihir yang semisal dengannya, dengan sihir yang sama dengannya. Faj'al bainana wa bainaka maw'ida. Maka tentukanlah satu tempoh masa antara kami dengan engkau. La nukhlifu, yang kami tidak akan memungkirinya. Wala anta, dan kamu juga tidak boleh memungkirinya. Makana suwa, di satu tempat yang sesuai bagi kedua belah pihak. Artinya dalam ayat ini Fir'aun mencabar Nabi Musa untuk memperlihatkan sihirnya di hadapan orang ramai. Fir'aun mempersilahkan kepada Nabi Musa untuk memilih tempat, untuk memilih masa, untuk Musa mengikut kepada apa yang dikatakan oleh Fir'aun, memperlihatkan kepada orang ramai sihir yang dibawa oleh Nabi Musa, kerana Fir'aun yakin dia boleh mendatangkan perkara yang sama, bahkan lebih besar lagi dari apa yang dibawa oleh Nabi Musa. Itu yang disangkakan, itu yang didakwakan oleh Fir'aun. Qala maw'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsyaran nasu duha. Qala, dia berkata, yang pertama tadi yang berkata adalah Fir'aun, maka yang kedua di sini yang berkata adalah Musa. Qala, dia berkata, Musa berkata. Kita terjemahkan, Nabi Musa menjawab, maw'idukum yaumuz zinah. Tempo yang aku tetapkan untuk kamu semua adalah hari perayaan. Hari di mana semua orang bercuti. Hari di mana semua orang tiada aktiviti yang mereka perlu lakukan sehingga mereka semua boleh datang menghadiri masa dan tempat yang ditentukan oleh Nabi Musa dan Fir'aun itu untuk menyaksikan
Siapa di antara mereka yang benar? Adakah dakwaan Fir'aun yang menuduh Nabi Musa membawa sihir? Ataukah apa yang Nabi Musa serukan kepada mereka bahwa Nabi Musa menyeru untuk beribadah kepada Allah dengan menzahirkan mukjizat yang datang dari Allah? Wa ayyuhsyaran nasu duha, dan hendaklah orang ramai berhimpun pada waktu duha. Artinya Musa memilih masa di pagi hari, awal siang hari, di mana manusia masih berada dalam keadaan fresh, manusia tengah berada pada hari cuti, tiada aktiviti yang mereka perlu lakukan pada hari itu, mereka tengah berada pada hari perayaan, sehingga mereka boleh dengan mudah melihat dan menyaksikan kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Al-Imam Ibn Katsir menyebutkan kepada kita berkaitan dengan ayat yang ke-57 dan bahagian pertama dari ayat 58, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qala ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa." Fir'aun berkata, "Adakah engkau datang kepada kami untuk menghalau kami, untuk mengeluarkan kami dari negeri kami dengan sihirmu, wahai Musa? Falanatiyannaka bisihrin mithli." Jika demikian, sungguh kami akan bawakan kepada kamu sihir seperti itu untuk melawan kamu. Al-Imam Ibn Katsir berkata, Allah mengisahkan kepada kita tentang Fir'aun. Selepas Fir'aun menyaksikan tanda-tanda besar yang Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepadanya melalui Nabi Musa. Mukjizat yang menjadi tanda kebenaran Nabi Musa. Nabi Musa memperlihatkan kepada Fir'aun bukti-bukti bahawa Nabi Musa adalah benar, utusan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membawa petunjuk kepada umat manusia, untuk membawa manusia kepada penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, meninggalkan penghambaan diri kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Al-Imam Ibn Katsir berkata, tongkat yang dilemparkan menjadi ular yang sangat besar telah Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepada Fir'aun. Artinya, pada pertemuan pertama di mana Nabi Musa menyeru kepada Fir'aun, Nabi Musa telah pun memperlihatkan kepada Fir'aun beberapa mukjizat besar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Dan pada kali pertama itu, Fir'aun tidak lagi bersama dengan tukang-tukang sihirnya, tidak lagi bersama dengan ahli-ahli sihirnya. Yang ada pada ketika itu adalah Fir'aun dengan orang-orang yang berada di istananya, dengan tamu yang datang 2 orang, yaitu Musa bersama dengan Nabi Harun. Dan di antara juga mukjizat yang Nabi Musa perlihatkan kepada Fir'aun pada ketika itu adalah Nabi Musa memasukkan tangannya ke dalam ketiaknya, kemudian apabila mengeluarkannya memancarkan cahaya putih tanpa ada cacat. Artinya, tangan Nabi Musa yang bercahaya, Allah Subhanahu wa taala jadikan sebagai salah satu mukjizat, tanda kebenaran Nabi Musa yang Nabi Musa perlihatkan kepada Fir'aun. Al-Imam Ibn Katsir kemudian memberikan perincian kepada kita. Fir'aun berkata kepada Nabi Musa, "Ini adalah sihir yang kamu ciptakan untuk menyihir kami dan menguasai orang ramai, menguasai manusia, supaya mereka mengikuti kamu. Kemudian kamu memerangi kami dengan kekuatan itu, dengan sihir yang kamu tampilkan kepada kami, yang kamu perlihatkan kepada kami, sehingga boleh menghimpunkan orang ramai, dan kemudian kamu memerangi kami dengan mereka, dan itu tidak akan terjadi. Sesungguhnya kami juga mempunyai ahli sihir yang pandai membuat sihir seperti kamu. Jadi jangan bangga dengan apa yang kamu ada." Kita tahu apa yang Nabi Musa perlihatkan kepada Fir'aun, bukan sihir. Apa yang Nabi Musa perlihatkan kepada Fir'aun adalah mukjizat dari Allah, bukti kebesaran Allah. Tetapi orang yang salah, orang yang tidak betul, akan sentiasa ada sangkaan bahawa orang lain pun tak betul seperti dia. Artinya, Fir'aun yang sudah terbiasa dengan amalan sihir,
yang dilakukan oleh tukang-tukang sihirnya. Dia yang sudah percaya dengan perkara seperti itu, maka dia boleh dengan mudah menuduh bahwa orang lain pun mengamalkan perkara yang sama seperti dia. Maka ini diantara akhlak yang buruk yang ada pada diri seseorang. Ketika seseorang melakukan kesalahan, maka untuk membenarkan kesalahan yang ada pada dirinya, dia akan menganggap bahwa orang lain pun melakukan perkara yang sama seperti apa yang dia buat. Ketika dia melihat Nabi Musa melakukan perkara-perkara yang pelik seperti itu, maka dia akan menganggap bahwa Nabi Musa pun sama melakukan dan mengamalkan sihir, sama seperti apa yang kami lakukan. Orang-orang yang tak benar, orang-orang yang salah, akan ada tuduhan dalam diri mereka kepada orang lain, bahwa orang lain pun melakukan kesalahan yang sama. Maka itu diantara bisikan-bisikan syaitan kepada manusia, agar manusia berkekalan pada perbuatan dosa. Kenapa banyak manusia melakukan dosa dan kesalahan? Sebab dia memandang kepada orang lain. Orang lain pun buat, kenapa saya tak boleh? Orang ramai pun banyak yang melakukan perkara seperti itu, kenapa saya tidak? Maka Allah Subhanahu wa taala menjadikan di dalam agama kita satu perintah untuk menghalang orang lain daripada melakukan perbuatan keji dan mungkar. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar adalah perkara yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk dikekalkan di dalam agama ini. Artinya, ketika kita melihat pada orang-orang yang berada di persekitaran kita, anak kita, ahli keluarga kita, melakukan perkara yang salah, melakukan perkara yang betul, maka tugasan kita adalah untuk memberikan teguran kepada mereka, untuk memberikan amaran kepada mereka, untuk memberikan peringatan kepada mereka, menghalang mereka daripada melakukan perkara-perkara yang salah. Kenapa kita diperintahkan seperti itu? Bukankah masing-masing manusia nanti akan dihisab sendiri-sendiri? Manusia tidak akan dipertanggungjawabkan ke atas dosa dan kesalahan yang dilakukan oleh orang lain. Kenapa pula kita perlu bertanggung jawab ke atas dosa dan kesalahan yang dilakukan oleh orang lain? Jawabannya sama seperti tadi. Jika kita tidak mempedulikan dosa dan kesalahan orang lain, dan kita menganggap perkara itu sebagai sesuatu yang biasa, maka orang akan mudah melakukan dosa dan kesalahan kerana menganggap bahwa benda seperti itu adalah benda yang sudah terbiasa dilakukan oleh orang lain. Maka ketika tuan-tuan dan puan-puan mendapatkan kiriman gambar, video yang tak baik, maka segera padam, jangan sebarkan. Kenapa kita tidak patut sebarkan perkara itu? Bukankah cantik jika kita sebarkan dan kita tunjukkan bahwa perkara ini adalah perkara yang buruk? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, niat kita memang terkadang baik, ingin memberitahu kepada orang ramai bahwa ia adalah perbuatan yang buruk yang kita tidak patut untuk melakukannya. Tapi dengan menyebarkan gambar-gambar dan video-video yang buruk tersebut, lama-kelamaan orang akan terbiasa melihat dan menyaksikan perkara-perkara yang buruk seperti itu tersebar di dalam masyarakat. Jika sudah terbiasa dengan perkara-perkara yang buruk tersebar di dalam masyarakat, maka perkara yang paling pertama yang akan masuk syaitan melalui pintu itu adalah menganggap bahwa perkara seperti itu adalah perkara yang tidak salah, kerana orang ramai pun melakukan perbuatan seperti itu. Fir'aun menuduh Nabi Musa melakukan amalan sihir, kerana amalan sihir sudah menjadi amalan yang biasa diamalkan pada masyarakat ketika itu. Ketika perkara tersebut sudah tersebar luas di dalam masyarakat, maka orang yang mengamalkan benda seperti itu tidak akan dianggap sebagai mengamalkan perkara yang salah, tidak akan dianggap sebagai mengamalkan perkara yang buruk. Kemudian, sebelum kita masuk kepada bahagian ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tadi Al-Imam Ibnu Katsir sampaikan kepada kita bahwa Fir'aun menuduh Nabi Musa mengamalkan sihir. Fir'aun menuduh Nabi Musa mengamalkan sihir. Apa yang dimaksud dengan sihir? Adakah sihir itu perkara yang wujud
Adakah sihir itu perkara yang ada di dalam realiti kehidupan kita? Perlu tuan-tuan dan puan-puan ketahui bahwa ada dua bentuk sihir. Ada dua bentuk sihir. Sihir yang pertama adalah apa yang kita kenal sebagai silap mata. Sihir yang pertama adalah apa yang kita kenal sebagai silap mata. Kemampuan seseorang untuk menggerakkan sesuatu, kemampuan seseorang untuk menyembunyikan sesuatu, memperlihatkan sesuatu seakan-akan bergerak, seakan-akan bertukar kepada satu benda yang lain, padahal pada hakikatnya ia adalah satu tipuan, ia adalah satu trik, ia adalah satu silap mata. Amalan seperti ini dinamakan sebagai sihir. Tapi adakah ia haram? Ia halal ataupun haram bergantung kepada banyak perkara. Yang pertama adalah apa tujuannya? Apa niat melakukan perkara seperti itu? Jika tujuannya adalah untuk menipu orang, tujuannya adalah untuk mengambil hak orang, jika tujuannya adalah untuk menipu agar orang memberi produk dan barang yang dia jual, maka tentu menipu adalah perkara yang diharamkan di dalam agama. Jika mendapatkan harta dari jalan menipu, maka harta itu adalah harta yang haram. Tapi jika silap mata dilakukan hanya untuk tujuan memberikan hiburan kepada orang, dan di dalamnya tidak ada perkara-perkara yang bersalahan dengan syariat, maka ia adalah perkara yang dibolehkan. Seperti seorang ayah, seorang bapa melakukan satu pertunjukan silap mata di hadapan anak-anaknya. Tentu tujuannya hanya untuk menghibur mereka. Tujuannya agar mereka boleh tertawa bersama untuk mengisi masa kosong dalam keluarga tersebut dengan perkara-perkara yang boleh menghibur hati mereka. Silap mata bergantung kepada tujuan dan apa yang ada di dalamnya. Jika di dalamnya ada perkara-perkara yang bersalahan dengan agama, seperti ada orang yang mempersembahkan silap mata tersebut dengan pakaian yang tidak sesuai dengan syariat, tidak menutup aurat, maka haramnya pada perkara itu, bukan pada silap mata itu sendiri. Kemudian, sihir yang kedua adalah perkara-perkara yang tidak biasa, perkara-perkara yang luar biasa, yang manusia lakukan dengan bantuan jin. Perkara-perkara yang tidak biasa, perkara-perkara yang luar biasa, yang manusia lakukan dengan pertolongan, dengan bantuan jin. Bentuk sihir yang kedua ini, ia adalah perkara yang diharamkan di dalam agama. Perkara yang diharamkan di dalam agama. Dan pada banyak keadaan, ia boleh membawa kepada kekufuran. Ia adalah perkara yang diharamkan, dan pada banyak keadaan, ia boleh membawa kepada kekufuran. Kenapa ia adalah perkara yang diharamkan? Kerana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an, menceritakan tentang Nabi Sulaiman di dalam surah Al-Baqarah. Sila tuan-tuan dan puan-puan buka mushaf Al-Qur'an dalam surah Al-Baqarah yang Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman." Sekejap saya tengok dia ada pada ayat yang keberapa surah Al-Baqarah. Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Dalam surah Al-Baqarah, ia ada pada ayat 102. Surah Al-Baqarah ayat 102. Ayat ini menceritakan tentang sikap Banu Israel terhadap kerajaan Nabi Sulaiman. Sikap Banu Israel terhadap kerajaan dan kekuasaan Nabi Sulaiman. Ketika kita berbicara tentang Banu Israel, ada orang-orang yang beriman di antara mereka, ada para nabi di antara mereka, tapi tidak sedikit sejak masa dahulu. Sehingga masa sekarang ada orang-orang dari Banu Israel yang tidak beriman, derhaka kepada Allah, derhaka kepada para nabi. Dan ayat yang tengah kita baca ini menceritakan tentang golongan orang-orang Banu Israel yang tidak beriman. Allah menceritakan di dalam surah Al-Baqarah ayat 102 ini,
Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Dan mereka mengikuti apa yang dibisikkan oleh syaitan. Orang-orang Banu Israel tadi mengikuti apa yang dibacakan, apa yang dibisikkan oleh syaitan ke atas kekuasaan Nabi Sulaiman. Syaitan membisikkan kepada mereka, syaitan membacakan kepada mereka bahawa Nabi Sulaiman mendapatkan semua kekuasaan itu, semua kekayaan itu, semua kerajaan itu adalah kerana Nabi Sulaiman meminta tolong kepada jin dengan dengan jalan sihir. Artinya, sebahagian dari orang-orang Banu Israel menuduh Nabi Sulaiman sebagai orang yang mengamalkan sihir. Tapi Allah Subhanahu wa taala membantah keyakinan seperti itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatin kafaru." Dan sungguh Nabi Sulaiman tidak kafir. Yang kafir adalah syaitan-syaitan itu. Yu'allimuna an-nasa sihr. Syaitan-syaitan itulah yang mengajarkan kepada manusia sihir. Di dalam ayat ini nyata Allah Subhanahu wa taala sebutkan bahawa syaitan yang mengajarkan sihir. Dan kerana amalan sihir itulah syaitan-syaitan menjadi golongan yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kerana sihir adalah jalan yang membawa manusia kepada keingkaran kepada takdir Allah, keingkaran akan kuasa Allah, keingkaran akan mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, maka sihir adalah salah satu jalan manusia yang di jalan syaitan untuk membawa manusia kepada kekufuran. Jika demikian, maka kita dah tahu ada dua jenis sihir. Sihir yang pertama adalah silap mata, yang halal ataupun haram bergantung kepada dua perkara utama. Yang pertama, apa tujuannya kita melakukan perbuatan itu? Dan yang kedua, adakah di dalam pertunjukan silap mata itu ada perkara-perkara yang bersalahan dengan agama? Jika ada perkara-perkara yang tidak sesuai dengan aturan agama, seperti meninggalkan solat, seperti tidak menutup aurat, seperti minum-minum arak, seperti perkara-perkara yang diharamkan lain, maka tentunya ia adalah diharamkan kerana adanya unsur-unsur itu. Dan bentuk sihir yang kedua adalah sihir yang tadi kita sebutkan sebagai perkara yang tidak biasa, perkara yang luar biasa, yang dilakukan oleh manusia dengan bantuan jin. Sihir yang kedua ini, ia adalah perkara yang diharamkan di dalam agama dan pada banyak keadaan ia membawa manusia kepada kekufuran. Ia boleh menyebabkan manusia menjadi kafir. Sehingga sihir yang kedua ini yang Rasulullah SAW nyatakan dengan tegas, hukuman bagi orang yang mengamalkannya boleh sampai kepada hukuman mati kerana dia telah melakukan sesuatu yang membawa manusia kepada kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada perbuatan-perbuatan syirik. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jin, syaitan adalah makhluk Allah yang sombong, makhluk Allah yang derhaka. Syaitan adalah golongan yang derhaka. Mereka tidak akan mudah memberikan khidmat kepada manusia, memberikan bantuan kepada manusia untuk manusia mengamalkan sihir. Artinya, jika seseorang boleh mengamalkan sihir dengan bantuan jin, dengan bantuan syaitan tadi, ia bermaksud orang tersebut telah satu jalan dengan syaitan. Sehingga sebagian besar keadaannya adalah mereka telah pun melakukan perkara-perkara yang syirik. Mereka telah pun melakukan perkara-perkara yang kufur. Sehingga sihir adalah amalan yang diharamkan di dalam agama dan perkara yang boleh membawa kepada kekufuran. Sehingga di dalam agama kita, sihir dengan bantuan syaitan, dengan bantuan jin adalah perkara yang haram. Sehingga tidak ada yang kita namakan sebagai sihir yang baik, sihir yang putih dalam bentuk seperti ini. Selagi ia adalah meminta pertolongan kepada jin, meminta pertolongan kepada syaitan untuk melakukan perkara-perkara tertentu, sama ada perkara tertentu yang dilakukan itu dalam pandangan manusia adalah perkara yang baik,
ataupun perkara yang buruk, tapi jika jalannya adalah sihir, ia adalah perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan perlu tuan-tuan dan puan-puan ketahui, dua bentuk sihir ini ada pada zaman Fir'aun. Sihir yang pertama bentuk silap mata, dan sihir yang kedua adalah sihir yang dilakukan oleh manusia dengan bantuan jin. Tapi, jika kita melihat kepada ayat-ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang amalan-amalan sihir yang dilakukan oleh ahli-ahli sihir Fir'aun, maka kita akan mudah untuk membuat kesimpulan bahwa sihir yang dilakukan oleh ahli-ahli sihir Fir'aun adalah silap mata. Sihir yang dilakukan oleh ahli-ahli sihir Fir'aun bukan sihir dengan bantuan jin, tetapi sihir dengan silap mata. Seperti kita boleh tengok di dalam Al-Quran bagaimana tukang-tukang sihir Fir'aun melakukan silap mata. Ini perinciannya boleh kita tengok misalnya dalam surah Asy-Syu'ara, dalam surah Asy-Syu'ara ayat 44. Surah Asy-Syu'ara ayat 44, surah 26 ayat 44. Ini menceritakan tentang tukang-tukang sihir Fir'aun, ahli-ahli sihir Fir'aun. Allah berfirman, fa'alqaw hibalahum wa isiyahum. Maka mereka melemparkan tali-tali mereka dan tongkat-tongkat mereka. Artinya, apa yang mereka lakukan adalah mereka melemparkan tali, mereka melemparkan tongkat-tongkat mereka, yang nanti kemudian dengan kepandaian mereka menggunakan tali-tali tersebut, sehingga tongkat tersebut nampak seperti seekor ular yang bergerak. Dan ini juga boleh kita tengok perinciannya di dalam surah Thaha ayat 66. Surah Thaha ayat 66. Nanti ketika kita masuk dalam ayat ini, kita pun akan ulang kembali maklumat ini. Allah berfirman, qala bal alqu. Nabi Musa berkata kepada mereka, kamulah yang campakkan terlebih dahulu. Lakukan sihir kamu terlebih dahulu. Fa idza hibaluhum wa isiyuhum. Maka tiba-tiba tali-tali yang mereka campakkan, tongkat-tongkat yang mereka campakkan, terbayang kepada mereka seolah-olah benda yang tengah berjalan. Seolah benda ataupun ular yang bergerak. Artinya mereka telah buat sesuatu pada tongkat-tongkat mereka. Mereka telah modif tongkat-tongkat mereka sehingga ketika dilemparkan, ia boleh bertukar kepada sesuatu yang bergerak seperti ular. Maka tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Nabi Musa datang kepada Fir'aun memperlihatkan sesuatu yang luar biasa. Tapi kerana Fir'aun dan tukang-tukang sihirnya sudah biasa menipu rakyatnya dengan menggunakan trik-trik tadi, dengan menggunakan silap mata tadi, yang tujuan mereka, niat mereka, Fir'aun dan tukang-tukang sihirnya memperlihatkan perkara-perkara seperti itu kepada rakyat mereka adalah untuk menakut-nakuti rakyatnya agar takut kepada Fir'aun. Artinya, tukang-tukang sihir Fir'aun bukan menzahirkan sihir dalam bentuk yang kedua. Artinya mungkin sebahagian dari tuan-tuan dan puan-puan pernah mendengar bahwa tukang-tukang sihir Fir'aun boleh mengubah tongkat-tongkat mereka kepada ular-ular yang kecil. Kemudian ular-ular yang kecil itu dimakan oleh ular yang besar yang menjadi mukjizat Nabi Musa. Tuan-tuan dan puan-puan perlu fahami bahwa mustahil ada manusia yang boleh menciptakan ular dari tongkat. Mustahil ada manusia yang boleh menciptakan ular dari tongkat. Jika mereka boleh menukarkan tongkat kepada ular,
Maka itu perkara yang luar biasa. Mereka telah mampu mencipta satu makhluk hidup dari satu benda mati. Itu perkara yang luar biasa. Dan itu mustahil terjadi pada tukang-tukang sihir Fir'aun. Sehingga apa yang terjadi pada ketika itu adalah salah satu dari dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama, apa yang tadi kita sebutkan sebagai silap mata, dengan kepandaian mereka untuk mengubah tongkat-tongkat mereka kepada satu bentuk tertentu, sehingga ketika tongkat-tongkat itu dicampakkan, ia boleh bergerak seperti seekor ular. Atau yang mereka gunakan adalah tipu daya, di mana dengan bisikan syaitan, dengan hayalan-hayalan yang dibisikkan oleh syaitan, orang-orang yang melihat perkara itu boleh nampak seperti ia seekor ular betul yang bergerak. Itu perbezaan antara mukjizat dengan tipu daya yang dilakukan oleh Fir'aun dan tukang-tukang sihirnya. Kerana Fir'aun merasa bahwa Musa pun memperlihatkan kepada Fir'aun benda yang sama seperti yang biasa diamalkan oleh tukang-tukang sihirnya, maka Fir'aun pun berkata kepada Nabi Musa, maka tentukanlah satu tempoh masa pertemuan antara kami dengan kamu, yang kita bersama tidak akan memungkirinya, di satu tempat yang sesuai bagi kedua belah pihak, yaitu satu hari nanti untuk kami dan kamu bertemu. Maka kita akan padankan antara ilmu yang kamu ada dan ilmu yang kami miliki, yaitu ilmu sihir, di tempat dan waktu yang telah ditentukan. Maka pada masa itu Musa menjawab seperti yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, qala mau'idukum yaumuz zinah. Maka Musa menjawab, tempoh yang aku tetapkan kepada kamu ialah hari perayaan. Kenapa Nabi Musa memilih hari perayaan? Tentunya seperti yang tadi kita sebutkan, semua orang cuti dari bekerja pada hari itu, sehingga semua masyarakat di negeri itu berkesempatan untuk datang, untuk hadir kepada majlis tersebut dan menyaksikan kebenaran yang diperlihatkan oleh Nabi Musa. Itu hari perayaan mereka, supaya setiap orang dapat menyaksikan kekuasaan Allah atas apa yang dia kehendaki melalui mukjizat yang Allah zahirkan kepada Nabi Musa, dan kekalahan tipu daya sihir dalam menghadapi mukjizat yang dibawa oleh Nabi. Sebab itulah Nabi Musa berkata, wa ayyuhsyaran nasu duha, agar semua manusia, orang ramai di negeri itu dihimpunkan pada waktu duha, yaitu pada masa di mana waktu duha, agar semua nampak nyata dan jelas. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir menyampaikan kepada kita satu pengajaran yang besar, satu pengajaran yang ia tetap boleh kita gunakan untuk menilai kebenaran di dalam kehidupan kita sekarang. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, begitu juga segala urusan nabi-nabi jelas dan terang. Apa yang dibawa oleh para nabi adalah nyata dan terang, jelas dan terang. Para nabi tidak menyembunyikan apapun kebenaran dari umatnya. Para nabi akan menyampaikan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala tanpa menyembunyikan apapun. Para nabi akan menunjukkan kepada umatnya semua kebenaran yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk disampaikan kepada mereka. Tiada yang tersembunyi dan tiada dakwah yang palsu. Sebab itu Nabi Musa memberitahu mereka bahwa perlawanan mesti diadakan pada siang hari, bukan di malam hari, tepatnya pada waktu duha. Ia memberikan pengajaran kepada kita bahwa kebenaran mesti dizahirkan. Kebenaran tak boleh disembunyi-sembunyikan. Maka orang yang mengajarkan ajaran-ajaran yang mensyaratkan kepada orang yang belajar untuk menyembunyikan maklumat ini, jangan dikongsikan, jangan ceritakan kepada sesiapapun, itu adalah di antara tanda-tanda bahwa ia adalah perkara yang menyimpang dari kebenaran. Kerana kebenaran tidak boleh disembunyikan, kerana kebenaran patut untuk diketahui oleh semua orang. Maka dari itu, Nabi Musa meminta agar perlawanan itu antara ahli sihir Fir'aun dengan mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Musa dilakukan di satu tempat yang terbuka,
dilakukan di satu tempat yang semua orang boleh datang, semua orang boleh menyaksikannya. Kerana kebenaran tiada sesuatu pun yang perlu disembunyikan. Sedangkan tukang-tukang sihir Fir'aun yang mereka hakikatnya hanya melakukan amalan silap mata, selalunya mereka tidak berani untuk menunjukkan perkara tersebut di tempat yang terbuka. Mereka hanya memperlihatkan perkara itu dari satu sudut pandang yang mereka mahu agar semua orang melihat hanya dari sudut pandang itu saja. Sebab banyak perkara-perkara yang mereka sembunyikan di belakang itu. Dari ayat-ayat ini, pengajaran utama yang kita ambil adalah yang pertama, dari apa yang tadi Fir'aun tuduhkan kepada Nabi Musa, kita mengambil pengajaran bahawa orang yang buat benda tak betul, orang yang buat salah, akan menyangka semua orang sama seperti dia. Akan menyangka bahawa orang lain pun buat salah sama seperti kita. Maka ia di antara tipu daya syaitan kepada umat manusia. Jika syaitan mula membisikkan kepada kita bahawa tak apalah buat benda itu, orang lain pun buat, maka itu tanda bahawa syaitan telah membisikkan kepada kita sama seperti cara yang digunakan kepada Fir'aun. Pengajaran yang kedua, ajaran para nabi adalah ajaran kebenaran yang tidak boleh disembunyikan, tidak boleh disorokkan. Sehingga apapun ajaran kebenaran yang kita pelajari, ajarkanlah kepada semua ahli keluarga kita. Sampaikanlah kepada semua kawan-kawan kita. Semua maklumat yang kita pelajari, kongsikan. Tapi pastikan terlebih dahulu tuan-tuan dan puan-puan telah pun memahaminya. Jangan sampai tuan-tuan dan puan-puan belum lagi memahami sesuatu, sudah terus nak kongsikan benda yang kita lagi tak faham, benda yang kita lagi tak tahu mana sumbernya, mana rujukannya, kita nak sebarkan semua, itu tak tepat. Bukan kerana benda yang kita sebarkan mesti salah, tapi kerana kita belum lagi pasti apa rujukannya, kita belum lagi pasti dan faham dengan betul apa yang disampaikan. Selepas kita faham, selepas kita tahu apa sumber dan rujukannya, sebarkanlah semua maklumat, semua ilmu yang datang dari Al-Quran, yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Dan seperti biasa, sebelum kita tutup majlis ilmu kita di petang hari ini, ada sesiapa yang ada soalan? Ada sekejap di sini ada soalan. Okey, Puan Azlia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Soalan panjang dan luar topik. Jika kita merasakan kita mempunyai masa yang terhad, apabila kita mula beralih kepada Allah dalam hidup kita, apa yang mesti kita berikan keutamaan dalam ibadah kita, selain daripada menunaikan solat fardu dan solat-solat sunnah? Adakah satu, membaca Al-Quran dan khatam secara kerap? Yang kedua, menyempurnakan bacaan Al-Quran kita. Yang ketiga, tadabbur Al-Quran. Semua benda ini baik. Semua benda yang baik patut kita lakukan. Dan ia kita lakukan sesuai dengan masa kita, keadaan kita dan kemudahan yang ada pada kita. Untuk tadabbur Al-Quran, maknanya kita menghayati kandungan isi Al-Quran, kita memerlukan ada orang yang boleh memberikan bimbingan kepada kita. Jika itu ada, maka puan boleh melakukannya. Jika tidak, hanya setakat membaca buku terjemahan ataupun tafsir, terkadang kita yang kefahaman masih tak beberapa lengkap dan sempurna, terkadang banyak perkara yang berkaitan dengan hukum hakam, berkaitan dengan akidah, berkaitan dengan sirah, berkaitan dengan kisah para nabi, kadang kita tak boleh jumpai makna yang tepat berkaitan dengan apa yang kita baca itu. Adapun pada poin yang pertama dan kedua, membaca Al-Quran dan menyempurnakan bacaan Al-Quran kita, ia adalah amalan yang cantik, ia adalah amalan yang mulia. Dan membaca firman Allah Subhanahu wa taala, membaca Al-Quran adalah amalan yang digalakkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Bacalah Al-Quran, kerana Al-Quran pada hari kiamat nanti akan memberikan syafaat bagi orang-orang yang membacanya. Selain dari itu, tentunya kehidupan kita adalah berkaitan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Tengok perkara-perkara yang berkaitan dengan ibadah yang kita belum lagi memahaminya, boleh kita fokuskan kepada itu. Juga dalam kehidupan kita, kita asasnya adalah keimanan kepada Allah, akidah yang betul. Maka jika masih banyak kemusykilan berkaitan dengan akidah, keimanan kepada Allah, keimanan kepada para nabi, keimanan kepada malaikat, keimanan kepada apa yang Rasulullah perincikan dalam rukun iman, ia adalah di antara perkara yang perlu kita utamakan. Selain dari itu, agama adalah akhlak. Maka percantik akhlak kita agar orang bukan saja melihat kita sebagai seorang muslim dari apa yang kita pakai, tapi juga dari tutur bahasa kita, kesopanan kita, dan kebaikan kita kepada semua makhluk Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Semoga apa yang kita pelajari di majlis ilmu kita di petang hari ini ada manfaat, ada kebaikannya. Hadani Allah, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran. Jazakumullah khairan. Afwan, jazakumullah khairan.